Okey, bagaimana kita nak menentukan kedudukan lengan baju? Ah, ha, okey, kita nak pastikan macam mana kita nak pastikan dia duduk terletak dengan cantik lah. Maksudnya garis tengah lengan tu bertemu betul-betul dengan garis tengah bahu kita, okey. Kalau tengok pada gambar ni, perasan tak dia ada titik ataupun garis garis satu dan juga garis dua yang ada di bahagian hadapan dan juga bahagian belakang. Itulah tujuannya kita adakan tanda tu ya eh, supaya masa kita draft pola tu kita ...kita masukkan tanda ni... ...bila kita jahit... ...kita boleh pastikan... ...garisan tadi kita tanda tu... ...bertemu lah eh... ...pada garisan lengan... ...dengan keruk... Uh, ...lengan kita. Okay. Seterusnya saya akan terangkan... Uh, ...sedikit eh... ...panduan dalam... ...menyedia dan mencantum... ...lengan padanan rata. Yang pertama... ...pastikan apa kita menggunting lengan mengikut era fabric yang betul. Maksudnya kalau badan tu eranya lurus okay. So ke atas. So lengan pun mesti menggunakan era lurus ke atas lah. Jangan pula nanti badan badan tu eranya melurus ke atas lengan awak era melintang pula. So nanti bila kita cantum, lengan tu kenjong Tak cantik eh. Dia tak jatuh dengan cantik eh. Kemudian tandakan semua garisan pola ataupun tanda imbang tadi eh. Yang penting tadi. Kemudian garis tengah lengan mestilah terletak pada era lurus fabric. Supaya ia tergantung dengan elok sediakan kedua-dua lengan serentak dan pastikan ia sama panjang eh kita okay, tak nak nanti apa bila pakai nanti baju kita panjang sebelah eh lengan dia kemudian siapkan kedua-dua lengan dan kelim-kelim pakaian sebelum mencantum lengan ke lubang lengan langkah-langkah untuk uh, mencantum lengan ni okay? pertama kalau kita menjahit lengan uh, pada rata, misalnya ada gelembung di bahagian atas bahu ya eh. yang pertama kita kena buat apa sediakan dahulu bahagian kedutan tu ya eh. kedut lepas tu ya eh. iaitu kita buat apa kita buat dua barisan jahitan kasar di atas garis pemadan bahagian bahu ya eh. okey kemudian uh, guys tadi apa garisan tu bertujuan untuk kita nak buat kedut lepas tadi kita tarik benang di situ barulah kita dapat apa uh, kedutan yang sekata tidaklah tiba-tiba dia berat sebelah sebagainya ya. Okey kemudian lepas kita dah buat uh, bahagian jahitan di atas tu yang kedua kita tarikkan uh, benang tadi lepas tu kita buat apa jahit sisi bahagian kelim sisi iaitu kelim belah kangkung di bahagian sisi lengan tadi ya. Okey, kemudian barulah kita dah siap sisi lengan baru kita boleh kemaskan di bahagian hujung lengan eh. sebab apa kadang-kadang ada lengan yang agak sempit ni eh. yang kecil pendek contoh lengan lengan cap tadi ya eh. ataupun lengan gelembung tapi pendek agak sukar kita nak kendalikan dia kalau kita Uh, ...jahit bahagian bawah tu kemudian eh. So nak mudah kita jahit dahulu. Kita punya apa? Kita punya ha, kemaskan dahulu hujung lengan siap-siap... ...dengan kun ke, dengan kelepek ke, dengan apa sahaja. Kemudian baru kita set in kan eh. Langkah yang keempat eh ataupun kelima. Berikutnya baru kita set in kan lengan tadi kita match kan... ...supaya masuk ke keruk lengan. Maksudnya kita kena pastikan apa? Saiz tadi keliling lubang lengan kita jahit tadi... ...dengan uh, saiz keruk lengan kita... kita kita balancekan supaya dia sama. Barulah bila kita cantum nanti dia akan masuk dengan cantik lah. Tidak adalah lebihan-lebihan fabric pada tempat-tempat yang tidak diperlukan. Apakah dia ciri uh, lengan padanan yang jahit dengan elok? Okey kita boleh lihat eh. Yang pertama iaitu apa? Kedut lepas ataupun lisu yang ada pada kepala lengan tu seimbang eh. Tidaklah dia berat sebelah. Lengan tadi tergantung dengan elok. Maksudnya dia dia cantum cantik eh kalau tengok gambar, gambar ni nampak tak garisan di bahunya dengan garisan dengan lengan ni sekata lurus je eh. Tidaklah dia terpisah ataupun sengit eh. Kemudian dia jahit dengan teliti ataupun dijahit dengan kukuh eh. Kemudian kelim keruk lengan ditekan rata. Pastikan lepas kita dah jahit kita akan uh, ironkan ataupun kita ratakan dengan streka dahulu. Kemudian basi kelim kerut lengan dikemaskan eh, dengan elok, kelepek ataupun lapik pada hujung lengan juga. Pastikan dia sama lebar, lengannya sama panjang. Eh. Tak adalah nanti panjang sebelah, pendek sebelah pula. Eh. Kemudian apa lagi? pastikan dia kemas dan uh, cantik lah eh. Okey Berikutnya ni apa? Ini variasi lengan uh, tanpa lengan pula. Ataupun kita panggil baju yang ada apa? Sleeveless eh. Tanpa lengan. Okey, Kalau tengok dalam gambar ni uh, di tengah tu contoh gambar apa baju yang sleeveless. Dia ada beberapa cara lah untuk kita kemaskan. Yang pertama sebelah kiri tu kita menggunakan kun ataupun piping yang dah segera kita beli siap tu. Ataupun yang di bawah tu warna biru sikit tu baju orange apa tu dengan piping ping biru tu maksudnya apa Bi yang biru tu dia buat kun sendiri menggunakan pita serong tepat kemudian di sebelah bawah tu kita ada juga baju ni juga kita boleh kemaskan dengan cara apa lengannya iaitu kita membuat aa, lapik ya eh. Dua jenis lapik kita boleh buat. Pertama kalau tengok yang warna biru, biru tu kita menggunakan lapik gabung iaitu apa kita buat lapiknya daripada lengan sampailah sekali dengan leher. Kadang-kadang dia ambil bahagian dada sedikit. Macam kita buat rompi eh sama juga lapik gabung. Kemudian yang atas tu kita gunakan uh, lapik yang mana dia lapik berbentuk mengikut bentuk keruk lengan tadi. Kita gunakan interfacing lah kat sini eh. Okey, yang belah kanan sekali atas tu kita dia apa? Dia tidak dikemas kan Sebab apa kain tu memang dah dengan sendirinya tepinya tu dah cantik eh macam ada uh, sulaman ataupun corak-corak jadi tak perlu dikemaskan lah okay. So ini antara beberapa cara kita boleh gunakan untuk mengemaskan uh, lengan yang jenis uh, sleeveless eh. Okay, kita lihat pula pada variasi lengan sebahu eh. Lengan sebahu ni biasanya dia famous dengan lengan apa? Lengan raglan. Ha, selalu kita banyak gunakan lengan raglan lah eh. Contohnya uh, kat gambar ni kita ada apa? Selain pada raglan kita ada lengan Batwing, wing. Ha, okay, lengan short bell raglan, epaulet dan short raglan. Okay, semuanya sama lebih kurang eh. Yang mana dicantum pada bahagian bahu lengannya eh. Okay, berikutnya ada gambar beberapa contoh ni apa? Baju yang menggunakan lengan raglan yang biasa kita Lihat kalau lelaki ataupun perempuan Baju jersey kita eh Yang mana biasa apa ha, Macam ni kan Lengan dia lain Baju dia lain kan Dia biasanya menggunakan warna yang kontra lah Supaya nampak lebih cantik eh Dan ada juga lengan regular ni Biasa digunakan untuk buat jaket-jaket Macam kat atas ni contoh ni Nampak dia lebih uh, mahal Nampak elegan eh dan juga lengan raglan ni juga digunakan untuk buat baju-baju blouse eh baju-baju blouse wanita baju kanak-kanak pun ada juga eh kita gunakan jenis dengan raglan Okay, kalau tengok pada polanya pula, okay kita gambar pola ni, dengan legren ni apa? Ada dua bahagian, bahagian hadapan dan bahagian baju tu nampak tak yang hijau tu? Maksudnya ni adalah bahagian lengan yang akan uh, kita buang nanti dan bahagian pink ni juga bahagian sebahagian daripada lengan tu nanti. So, bila kita lukis lengan nanti, ya, dia termasuklah bahagian warna hijau dan juga bahagian warna pink ni pada uh, kita punya uh, pola lengan tu nanti ya. Berikut adalah uh, variasi lengan sebadan ataupun yang paling famous biasa kita gunakan adalah lengan kimono lah eh. Kimono ataupun lengan dolmen. Ini yang biasa digunakan ataupun awak selalu nampak lah eh. Okay ada juga variasi-variasi lain untuk lengan sebadan ni iaitu apa contoh lengan cap, uh, short kimono, long kimono, uh, samalah ni angel, dolman ni semua dalam variasi yang lengan sebadan. Maksudnya apa tadi kita bincang uh, lengan ni dia datang ni apa sekali dengan pola badannya eh dia potong secara sekali eh. Okey ini dah contoh gambar lengan kimono dulu kimono ni nampak tak gambar tengah ni ah ha, okay, dia punya apa? lengan dia besar eh bahagian atas lengan sampai ke bahagian ketiak bawah dia besar eh ni contoh lain kalau untuk baju Malaysia kita apa ah ha, baju Kelawa. Ha, betul tu. Yang biasa dipakai oleh orang pantai timur ataupun negeri-negeri lain pun sekarang boleh katakan orang perempuan kita suka pakai baju kelawa. Even sekarang kelawa pun ada inovasi kan yang Indonesia buat tu. Yang mana bajunya lengannya panjang sampai ke pergelangan tangan. Taklah nampak aurat right, betul tak? Okey tengok pula pada pola lengan kimono ni macam mana. Dia kita, kita sebut apa dia adalah sebadan maksudnya apa tadi pola tadi kita akan letak dahulu pola lengan basic asas pola lengan dan pola badan kemudian kita uh, tracekan dia sekali apa badan lengan kita sekalikan satu pola. Maksudnya di sini apa kainnya mestilah kain yang besar bidangnya baru kita boleh buat lengan kimono ni eh. Yang terakhir ni saya nak tunjukkan adalah uh, variasi daripada lengan sebadan iaitu kita namakan sebagai lengan dolmen eh. Lengan dolmen ni pun banyak juga eh. kita gunakan dalam baju-baju seharian kita untuk orang perempuan lah eh. Orang lelaki tak pakai lah lengan dolmen ni kan. Cekelakar pula nanti. Okey ya ah, tak tahulah kalau si Rashdan nak buat design baju dolmen nanti lepas ni Boleh ah, Bolehlah cuba eh. Okey ah, okay. lengan dolmen ni apa dia macam kimono cuma beza dia apa? Dia sebadan cuma bezanya lengan dia kecil je bahagian siku sampai ke hujung lengan. Kalau kimono tadi seluruhannya besar kan Okey. Dan lengan dolmen ni um, sesuai pakai apa? Baju biasa digunakan fabrik yang macam lycra biasa digunakan untuk buat lengan dolmen ni eh. Kau tengok pada pola dia nampak tak? Okey, dia yang hitam tu adalah apa? Basic uh, body pattern kita. Kemudian kita tracekan sekali dengan lengannya nampak tak? Yang merah tu itulah pola yang telah diadaptasi untuk kita lakarkan pola lengan dolmen. Okey. Untuk amali tak buatlah lengan dolmen dan kimono ni eh. Untuk akan datang mungkin nak boleh uh, mahirkan sendirilah ke semua jenis-jenis uh, lengan ni okey Okey dengan itu uh, dah berakhirnya slide saya untuk nota pagi ini. Okey untuk uh, slot seterusnya kita akan buat aktiviti SCL iaitu kita akan praktis macam mana nak buat adaptasi untuk pola uh, lengan jenis padanan rata dan juga lengan gelembung.